Ini kali sini ah? Mute. Mute pun poi. Sat poi sini orang nak tukar sat poi jam. Jadi guru tu. Soalnya tu pun poi, kena mana poi. Jadi sambil lah. Kita. Onnat juga saya. Bapa, bolak balik hari kau tuh. Jaya jahat yang kau tuh. Itu tuh emni tuh aku kong. Lepas. Ida. Pulitalam, lepas, lepas, lepas. Lepas tuh nomor tuh, mana tuh darah tak kekal. Ia tuh. Bang, anjung tuh patak balik anjung tuh. Tunggu lagi anjung tuh. Anjung tuh. Apa? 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 Apa?
Oh itu bagus. Agdah. Ah. Ini ya mana putu doang. Hei kena, hei kena, hei. Darun. Malah. Bahama malah tuh sarapan kan. Oh. Ada kapan kan? Jauh na, ar, na kum lagawa cek dekatun. Ada na cetan dar sih. Ona do thakre. Ona bahama malah tuh kat situ. Ona di cerai nyelok. Ha, gitu lo. Jadi usah apa nak? Tidak ya. Nono usah dah. Ini, kerana nampak, apa nak? Alga tengah nak.